Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaby sekalian. Pada pandangan saya, Datuk Seri Anwar Ibrahim akan gagal dalam usaha beliau untuk mendapatkan kekebalan bersyarat ataupun immunity seperti mana yang mungkin beliau impikan. Video ini bukanlah bertujuan untuk mendahului mahkamah tetapi berdasarkan kepada fakta dan hujah yang nyata. Anda nak tahu kenapa? Tonton video ini sampai habis. Kita intro dulu. La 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 la. la, la. Sebelum itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian sekali lagi, saya sedang berada dekat event Elo Success Day anjuran syarikat yang saya berniaga. Seperti mana yang anda tengok, dekat bawah ini saya tulis o oh, kita pun nak dapatkan income 100,000 dalam depan sebagainya. Di mana event ini berlangsung 2 hari di menerakan TTDI. Memang begitu banyak sekali acara dan saya baru saja keluar dari sambutan Elo Success Day dekat tingkat bawah. Memang sangat-sangat mes, memang sangat-sangat luar biasa. Tetapi macam biasa tuan-tuan dan -tuan, puan, -puan sekalian, walaupun saya sibuk dengan perniagaan saya, saya tidak akan sesekali mengabaikan anda. Saya akan terus menyampaikan info-info kepada anda untuk pengetahuan kita bersama agar kita menjadi rakyat yang cerdik. Kita balik pada isu kita tuan-tuan dan puan puan sekalian. Sekali lagi hari ini temanya ialah berkenaan dengan permohonan kekebalan bersyarat ataupun imuniti oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim seperti mana yang telah dikemukakan oleh pasukan guaman beliau baru-baru ini dimana secara asasnya kita semua tahu benda ini memang telah mendatangkan polemik yang begitu besar dan begitu ramai sekali pihak yang telah berdebat yang telah berhujah dan sebagainya untuk sama ada mewajarkan ataupun tidak mewajarkan tindakan Datuk Sri Anwar Ibrahim mendapatkan imuniti ataupun kegagalan syarat sebut walaupun Peguam Negara pada dasarnya mengatakan bahawa ini bukan untuk imuniti Datuk Sri Anwar sebaliknya lebih untuk takrifan Perlembagaan sama ada perdana menteri itu mempunyai imuniti ataupun tidak tetapi itu sebenarnya merupakan satu benda yang tidak wajar sebenarnya kenapa kerana seperti mana yang telah saya jelaskan pada pagi tadi isu ini saman ini adalah antara Yusuf Roter menentang Anwar bin Ibrahim bukannya Yusuf Roter menentang perdana menteri bukannya Yusuf Roter menentang ahli parlimen mana-mana Sebaliknya, ini merupakan saman bersifat peribadi, bersifat individu, maka tidak wajar pegawai negara untuk masuk campur dalam hal ini, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi sekarang ini, yang paling penting untuk kita semua-semua hadam, tuan-tuan dan puan-puan, tentang adakah berkemungkinannya Datuk Seri Anwar Ibrahim akan dapat kekebalan bersyarat itu ataupun dia tidak akan dapat kekebalan bersyarat itu kalau mengikutkan tuan tuan dan puan pada pandangan saya ianya memang tidak akan berlaku. Datuk Sri Anwar Ibrahim ini berkemungkinan tidak akan berjaya dalam usaha beliau untuk bawa simakan tentang adakah beliau ini mempunyai kekebalan syarat imuniti dan sebagainya. Tetapi sebelum itu tuan-tuan ada satu argument yang telah disampaikan oleh sahabat saya iaitu Dr. Syamsir Singtin di dalam Twitter beliau di Facebook yang mempertikaikan tentang usaha Datuk Seri Anwar Ibrahim ini untuk mendapatkan kekebalan bersyarat. Kita akan baca dan of course kita akan ulas seperti biasa tuan-tuan dan puan-puan. Dr. Syamsir antara lain telah menulis pada 14 Julai 2021 Yusuf Rotter memfailkan guaman sivil dalam Mahkamah Tinggi Malaya di Kuala Lumpur terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim atas alasan Datuk Seri Anwar telah menyerangnya secara tut pada 2 Oktober 2018 di Segambut. Saya terpaksa sensorkan sendiri sebab saya tengok video ini akan diflag oleh mana-mana pihak. Yang keduanya, guaman ini difailkan selepas Jabatan Pegawai Negara pada ketika itu membuat kenyataan bahawa tiada bukti yang mencukupi untuk mendakwa Datuk Sri Anwar bawah undang-undang jenayah. Yang ketiganya pada 6 Jun 2024, Malaysia kini melaporkan bahawa Hakim Mahkamah Tinggi Yang Arif Dr. Muhammad Johan Lee menetapkan pembicaraan guaman ini pada 16 hingga 19 hari bulan serta 23 hingga ke 25 Jun 2025 which is minggu depan saja tuan-tuan sekalian, Bulan depan saja selepas mendapat persetujuan, ingat eh, mendapat persetujuan dari kedua-dua belah pihak. Maknanya mahkamah pada ketika itu telah menetapkan okey kita bicara pada 16 Jun bermulanya sampai akhir pada 25 Jun. So dua-dua pihak bersetuju mahkamah telah menetapkan tarikh tersebut secara asasnya. Pada 1 Februari 2025, hakim tersebut iaitu Dr. Muhammad Johan Lee telah dipindahkan ke Mahkamah Tinggi Melayu di Alustar. Dan kemudian tempat beliau telah digantikan oleh Yang Arif Puan Rosmawar Ruzain. Tarikh perbicaraan dikekalkan. Walaupun hakim bertukar, tarikh perbicaraan 16 Jun ini dikekalkan. Ini penting, anda kena dengar betul-betul. Anwar Ibrahim menerusi affidavit yang diikrarkan oleh pegawai caranya hanya memfailkan permohonan untuk menangguh perbicaraan kuasa ini pada 23 Mei 2025. Bermaksud tuan-tuan dan puan-puan, beliau ini Dr. Sri Anwar seperti mana kita tahu, beliau hanya memohon untuk menangguhkan perkara ini dan juga untuk permohonan yang seperti mana tersebut itu pada 23 Mei 2025. Maknanya sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, persoalan yang perlu ditanyakan kat sini ialah kenapa pada tahun lepas Ketika Hakim Dr. Muhammad Johan Lee menetapkan tarikh perbicaraan pada 16 Jun tahun ini, mereka bersetuju. Lagi sekali, eh, penetapan tarikh pada tahun lepas oleh Dr. Muhammad Johan Lee menyaksikan kedua-dua pihak, pihak Yusof Rotis, Laku Plaintis dan juga pihak Datuk Suyana, Suku Defendant, kedua-duanya bersetuju perbicaraan ditetapkan pada tarikh 16 Jun. Kenapa pada ketika itu, soal Dr. Syamsil, Anwar tidak membantah? Kenapa sekarang ini baru tiba-tiba nak pun buat penangguhan dan sebagainya? And then yang kedua, kata Dr. Syamsir, soalan yang paling penting untuk ditanyakan, adakah permohonan ini wajar? Ini yang kita ada bincangkan. Adakah permohonan ini mempunyai kewajarannya? Adakah Perdana Menteri mempunyai lokal standai untuk membuat permohonan seperti ini, tuan-tuan dan -tuan -tuan -tuan? Memang betul. Permohonan ini adalah sah di sisi undang-undang. Tetapi adakah ini wajar? Benda yang sah dengan benda yang wajar adalah dua perkara yang berbeza sama sekali. Kadang-kadang benda itu tak wajar tetapi ianya sah. Kadang-kadang benda itu tak sah tetapi ianya wajar. So dalam hal ini benda memang sah tetapi adakah ianya wajar? Baik. Sekarang ini dalam 8 soalan yang telah dikemukakan oleh pasukan pengacara Datuk Seri Ibrahim yang bakal ditakrifkan oleh Mahkamah Kesetuan, hanya satu ini saja yang benar-benar relevan. Dan saya baca di sini, sama ada di bawah perkara 39, 40 dan 43 Perlembagaan Persekutuan, seorang Perdana Menteri yang sedang memegang jawatan menikmati kekebalan terhad daripada tindakan sivil berhubung dawaan perlakuan peribadi yang berlaku sebelum perlantikannya. Sekiranya penulisan litigasi semikian akan menjejaskan keupayaan beliau untuk melaksanakan fungsi eksekutif dengan berkesan dan memugat doktrin pengasingan kuasa yang termaktub dalam perlembagaan. This is the most important thing. Yang lagi tujuh soalan tu kita boleh cincang-cincang sajalah. Tetapi yang ini yang sebenarnya dia punya mafumah khalatah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini, ada di kalangan anak-anak papa kata, oh, Presiden Amerika Syarikat mempunyai kekebalan sedemikian. Maknanya, kalau kita tengok ke negara maju macam Amerika Syarikat, mereka ini ada imuniti terhadap Presiden mereka daripada tindakan civil dan sebagainya. So, benda itu betul atau tidak? Kata Dr. Shamsir, pendapat itu merupakan satu pendapat yang tidak betul. Di mana hujah beliau, Mahkamah Agung Amerika Syarikat dalam kes Trump versus US 2024 telah merujuk kepada keputusan yang telah dibuat olehnya dalam kes Clinton vs Jones 1997 dan telah membuat keputusan berikut. Saya bacakan di sini. As for a president's unofficial acts, there is no immunity. Saya terjemahkan untuk perbuatan presiden yang bukan rasmi. Maknanya tindakan mereka itu bukan benda rasmi, dia tidak ada immunity. The principles we set out in Clinton vs Jones confirm as much. When Paul Jones brought a civil lawsuit against then President Bill Clinton for acts he allegedly committed prior to his presidency, we rejected his argument that he enjoyed temporary immunity from the lawsuit while serving as president. Saya terjemahkan di sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ketika Paul Jones telah menyaman pada ketika itu Presiden Bill Clinton terhadap satu perbuatan yang telah lakukan sebelum Bill Clinton ini menjadi presiden, maka mahkamah telah reject Pemohonan Bill Clinton ataupun hujah Bill Clinton betapa blok ini menikmati kekebalan sementara daripada sebarang lawsuit ketika blok ini menjadi presiden pada ketika itu. Di mana ditambahkan lagi oleh Dr. Syamsir, perkara 8 fasal kurungan 1 Perlembagaan Setuan dengan jelas memperuntukkan bahawa All persons are equal before the law and entitled to the equal protection of the law. Setiap orang ini memang terbergantung dan tertakluk kepada undang-undang dan setiap orang juga terbergantung dan tertakluk kepada perlindungan undang-undang. Tiada peruntukan dalam perlembagaan Kesetuan termasuklah perkara-perkara 39, 40 dan 43 yang disebutkan itu memberikan apa-apa imuniti sama ada mutlak atau terhad kepada Perdana Menteri. Itu hujah Dr. Syafsir Sentin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan pada hari ini juga, Perikatan Nasional melalui Ketua WIP Ahli Parlimennya iaitu Datuk Sri Tafiq Adi Hassan yang juga merupakan Setiausaha usaha gompas yang juga merupakan ahli Parlimen Kota Baru yang juga merupakan seorang peguam mereka telah melakukan satu kenyataan media bertajuk Tiada Siapa Kebalan Undang-Undang Najib Pernah Gagal Guna Alasan Kekebalan di mana dalam surat ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian mereka telah memetik satu presiden yang telah membabitkan bekas Menteri, iaitu Datuk Najib Tun Razak pada ketika itu dan dalam surat ini juga mereka telah memetik perkara yang sama yang menjadi titik tolak kepada permohonan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ini iaitu perkara yang menyatakan tentang kekebalan terhad dan bersyarat tersebutlah yang telah saya bacakan tadi. Di mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian, PN telah membentangkan satu presiden kes yang saya akan bacakan di sini. Perikatan Nasional melihat permohonan Perdana Menteri dalam isu kekebalan ini mengundang perbandingan langsung dengan kes mahkamah pada tahun 2017 hingga 2019 melibatkan Perdana Menteri ketika itu iaitu Datuk Seri Najib Razak yang menghadapi saman sivil yang difalkan oleh seorang ahli parlimen DAP Tony Pua berhubung dakwaan salah guna kuasa berkaitan kes 1MDB. Mahkamah Perkesetuan pada 19 November 2019 memutuskan bahawa Perdana Menteri adalah pegawai awam dan boleh disaman atas tindakan salah guna kuasa. Kes ini turut menetapkan satu duluan atau presiden yang penting bahawa seorang Perdana Menteri tidak kebal daripada sesuatu tindakan sivil atau tort jika berkaitan penyalahgunaan kuasa awam apatah lagi tindakan yang bersifat peribadi. Dengan kata lain, tiada seorang pewarga negara termasuklah Perdana Menteri harus berada di atas undang-undang dan tiada sebarang kedudukan boleh digunakan sebagai perisai undang-undang untuk tindakan peribadi. Di sini, PN telah memetik satu presiden yang membabitkan Najib Razak pada ketika itu pada tahun 2017. Di mana tahun 2017, Najib Razak masih lagi merupakan Perdana Menteri Malaysia. Beliau telah disaman oleh Tony Pua berhubung dengan satu tuduhan salah guna kuasa membabitkan YNDB dan kemudian ketika Najib berhujah berkenaan dengan kedudukan beliau sebagai Perdana Menteri dan of course mahkamah reject benda itu. Mereka kata walaupun begitu, walaupun Perdana Menteri, dia tidak boleh terlepas daripada tindakan undang-undang dan sebagainya itu untuk benda yang melibatkan kepentingan awam macam yang DB tahu apatah lagi benda yang melibatkan hal-hal peribadi dalam kes fakta dengan Amir Ibrahim ini ini melibatkan benda peribadi bukan melibatkan kepentingan awam dan kerana itulah tuan-tuan dan puan saya berpandangan sekiranya kalau Datuk Sri Anwar meneruskan juga hasrat beliau untuk memanjangkan persoalan kepada mahkamah persekutuan untuk orang kata apa menentukan sama ada beliau ini punya kekebalan bersyarat ataupun tidak Saya yakin dan percaya Mahkamah Persekutuan akan reject benda itu Apatah lagi presiden kes Najib Razak ini juga telah diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan Anda kata kalau presiden kes ini ditentukan oleh Mahkamah Tinggi katakan Maka ianya mungkin boleh dicabar dekat Mahkamah Persekutuan Sebab apa-apa pun benda-benda ini Bila sampai dekat Mahkamah Persekutuan saja barulah ianya tidak boleh cabar Kalau nak dicabar pun kena melalui satu pembicaraan yang sangat-sangat panjang Sebab presiden ini haruslah ditukar tetapi dalam keadaan ini, tuan-tuan dan bos saya tak nampak presiden ini mampu ditukar. Saya tak nampak yang Anwar Ibrahim dapat mengatasi presiden yang telah ditetapkan dalam kes Tony Pua menentang Najib Razak pada tahun 2017. Atas segala hujah ini, tuan-tuan dan bos saya berpandangan tanpa berniat untuk mendahului mahakim dan juga mahkamah, saya berpandangan sekiranya kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim meneruskan juga tindakan beliau untuk meminta takrifan berkenaan dengan kekembangan bersyarat ini, beliau tidak akan berjaya. Nombor satunya, beliau tidak ada local standard. Nombor duanya, sudah ada presiden case yang menyatakan bahawa Perdana Menteri itu tidak kebal daripada sebarang tindakan undang-undang dalam jawatan atau perilau jawatan, benda bersifat kepentingan awam ataupun peribadi. Yang ketiganya, tidak ada hujah walaupun dari luar negara yang menyaksikan mana-mana presiden ataupun ketua negara juga kebal daripada tindakan sivil seperti mana yang telah dimaklumkan tentang kes Clinton versus John Hidu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian Tetapi itulah sekarang ini walaupun dengan segala bukti, walaupun dengan segala hujah yang ada, kita kena ingat satu saja perkara. Dalam negara ini, yang paling penting bukan presiden, yang paling penting bukanlah hujah, yang paling penting bukanlah fakta. Yang paling penting kerajaan ini kerja mereka, mereka boleh lakukan apa saja tuan-tuan dan puan-puan. Saya tak nak tuduh apa-apa, saya tak nak imply apa-apa. Tetapi dalam era madani ini, segalanya mungkin tuan-tuan dan puan-puan. Kita bersedia sajalah tengok apa akan jadi. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.